Assalamualaikum. Kita nak buat nasi biryani. Basuh beras dulu, rendam dulu ya setengah jam. Penting tu guna paste ini je. Tumis bawang merah dengan 4 sekawan sampai harum semerbak wangi. Nah, masukkan paste tadi. Okey, kita kacau. Minyak tu kita boleh guna minyak sapi ke, pantas ke, minyak biasa ke, sepulang ke. Kemudian kita masukkan isi ayam, potong kecil-kecil. Kacau-kacau sampai isinya mengecut. Okey, tak perlu terlalu masak pun tak apa. Nanti kita nak masak dengan nasi kan. Nah, itu dia. Beras kita masukkan dalam periuk ni ha, dengan ayak yang cukup. 2 beras 1 3 ayak. Kemudian masukkan bahan tumisan tadi. Kacau-kacau kejap. Ya, kita onkan periuk nasi kita. Itu dia. Selepas 5 minit kita datang kacau balik ya, supaya dia tak melekat. Kalau dia melekat susah nanti. Dia akan masak sebelum waktunya. Tak nak kan? Itu dia. Kita main kacau kejap. Okey. Itu dia dah masak. Dah ada kering ayak dah. Nasi kita. Lepas kita boleh tabuk lah kismis ke badam ke gajus ke ya. Ikut suka lah. Ikut suka masing-masing. Nak tabuk daun bawang pun boleh. Nak sabuk bawang goreng pun boleh.